Bagi kerusi P121 Lembah Pantai menyaksikan pertandingan tiga penjuru antara calon BN Datuk Seri Raja Nong Cik Raja Zainal Abidin, calon PKR Ahmad Fahmi Muhammad Fadil dan calon PAS Fauzi Abu Bakar. Kelihatan paling awal tiba calon PKR bersama-sama 300 penyokong pada pukul 7.40 pagi, diikuti calon BN bersama 1,500 penyokong pada pukul 8.35 pagi dan calon PAS bersama 500 penyokong tiba pada pukul 8.50 pagi. Ketiga-tiga calon yang diiringi penyokong dan pencadang masing-masing memasuki pusat komuniti Bukit Bandaraya Jalan Mendang Tanduk secara serentak tepat jam 9 pagi. BN mempertaruhkan calon berpengalaman yang bertanding di kerusi yang sama pada PRU ke-13 namun tewas pada PKR dengan majoriti undi sebanyak 1,847. Kerusi Parlimen Lembah Pantai yang disandang oleh Nurul Izzah Anwar kali ini ditandingi oleh Ketua Komunikasi PKR, manakala PAS mempertaruhkan muka baru yang merupakan bendahari PAS Lembah Pantai. Raja Nong Cik bin Raja Zainal Abidin yang telah menyerahkan kertas penamaan pada jam 9.01 pagi daripada Parti Barisan Nasional. Calon nombor 2, Ahmad Fahmi bin Muhammad Fazil yang telah menyerahkan kertas penamaan pada jam 9.02 pagi daripada Parti PKR. Dan calon yang ketiga, Fauzi bin Abu Bakar yang telah menyerahkan kertas penamaan pada jam 9.03 pagi daripada Parti PAS. Seramai 80,346 pemilih berdaftar di Lembah Pantai.